Video kali ini adalah bahagian ketiga untuk mendapatkan tenaga yang paling optimum pada Suzuki RG Sport dan RGV 120. Assalamualaikum dan apa khabar guys? Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Terima kasih kepada semua yang menonton dan terima kasih juga kepada yang subscribe kepada channel saya ini. Penglibatan anda serta komen-komen anda amatlah saya hargai. Baiklah, kita teruskan topik kita. Okey, kita mulakan dengan karburetor, sistem karburetor yang sesuai untuk RG Sport dan RGV 120. Seperti yang kamu tahu, RG Sport menggunakan Mikuni VM18, RGV 120 pula menggunakan Mikuni VM20. Jika kita kira saiz bore atau saiz piston setiap motosikal tu, kedua-duanya boleh menggunakan karburetor semaksima 40mm saiz intake. Semasa saya menggunakan RG Sport tahun 94, karburetor VM18 tu terpaksa saya ribur semaksima yang mungkin. Udah nipih gentin jadinya dinding 1mm ke lebih sikit macam tu lah, nipih sangat. Masa tu karburetor RG kalau nak ganti kena order daripada Lion Suzuki. Faham lah harga Lion Suzuki kan, berapa rimau, berapa singa harganya. Tapi sekarang aftermarket banyak sangat pilihan. Generasi sekarang ni sangat beruntung, macam-macam ada. Tekan aja kat handphone tu, sama boleh beli. Dengan teman sekali pun sama juga, beli online. Teruskan menonton sehingga ke penghujung video ini. Penggunaan saiz maksimum 40mm itu hanya boleh diaplikasikan sekiranya port yang terlibat pada silinder, boost port, transfer port, scavenging port, prop port sememangnya asal besar daripada kilang. Cuba lihat porting pada silinder blok RG Sport atau RGV 120 dan silinder blok daripada Suzuki RM125. Perhatikan, jika kita combinekan kedua-dua transfer port atau scavenging yang di tepi tu, kita satukan, dia akan menjadi seakan-akan sama saiz dengan silinder blok atau silinder bore. Kerana itu dia boleh menerima 38mm karburetor. Jika kita lihat pada blok RGB atau RG Sport tu, kalau dikombinekan kiri kanan tu tak sampai pun saiz bore. Buatlah porting ke apa macam mana, masih lagi tak boleh pakai macam silinder RM125. Itu daripada pandangan mata kasar. Sedih benar bunyi Bagaimana kita nak mengira saiz karburetor yang paling sesuai untuk RG Sport atau RGV 120? Teruskan menonton sehingga ke penghujung video ini. Adakah saiz 18mm untuk RG Sport dan RGV 120 bersaiz 20mm tu paling sesuai yang dah keluarkan oleh Suzuki? Ya, betul. Saiz tu memang dah sesuai dengan CC untuk kegunaan biasa, pergi pasar, pergi sekolah, pergi beli makan, jalan-jalan taman. Itu paling sesuai lah. Berbulu kau mendengar teman cakap macam tu Okey, karburetor upgrade yang sesuai untuk RG Sport atau RGV 120 adalah seperti yang saya recommend pada video sebelum ni. Walau bagaimanapun, untuk memastikan sama ada benar atau tidak, kita gunakan formula untuk calculation bagaimana untuk menentukan saiz karburetor yang sesuai. Teruskan menonton video ini untuk mengetahui lebih lanjut. Ada beberapa formula untuk mengira saiz karburetor yang sesuai untuk enjin kita. Formula yang paling popular dan sering digunakan adalah daripada Naito dan Nomura, iaitu dua orang bekas engineer Yamaha. Naito dan Nomura merumuskan untuk mendapatkan throttle bore atau D. K adalah constant volumetric efficiency atau kecekapan volumetrik berterusan. K punca kuasa silinder displacement atau
isi padu silinder, darabkan dengan N atau RPM pada kuasa tertinggi. VE percentage minimum adalah setup yang paling minima dan paling standard tanpa ada apa-apa tambahan. VE percentage maksima adalah tambahan upgrade sedikit seperti pengapian dan lain-lain. Dapatlah jumlah saiz throttle body yang sesuai untuk carburetor. Macam penin nak ngiranya. Nani? Tak apa, kita bincang kat sini. Teruskan menonton video ini untuk mengetahui lebih lanjut. Kita tengok spek kuasa yang dihasilkan oleh RG Sport dan RGV 120. Okey, mula-mula kita kira C darab N atau CC darab RPM. 110 darab 10. 10 tu 10,000 RPM lah. Jumlah dia 1100. Untuk mendapat punca kuasa 2 atau square root, type jumlah yang telah didarab tu 1100, kemudian pada kalkulator tu tekan simbol punca kuasa, dapatlah 33.16. Kemudian kita tekan VE ataupun volumetric efficiency minimum dan kemudian maximum, kemudian darabkan pada square root tadi tu. Itulah dia jumlah bore ataupun size intake yang direkomendasi daripada formula ni. Kiraan formula ini berdasarkan pada tahap-tahap pengubasan enjin lah. Stock engine ataupun standard pekak, slightly modified seperti polishing dan juga pengapian, RM Jowo ke apa ke, dan juga spark plug yang lebih bagus. Kemudian fully modified lah. Okay, yang sebenarnya target ataupun sasaran carburetor bore yang lebih besar ni adalah untuk mendapatkan pancitan petrol tu yang paling halus seperti kabus ataupun vapor. Lagi halus, lagi dia terbakar sekata dan fully burn. Berikut adalah saiz carburetor yang disyorkan mengikut nilai CC engine. Makin besar bore sesuatu carburetor, makin kita kena kurangkan main jet dengan pilot jet. Bukannya makin besar bore, makin besar main jet dan pilot jet. Carburetor ni bore kecil boleh main jet besar, tapi kalau bore dia besar kena turunkan. Dia offset daripada segala-galanya. Ini pemahaman yang sebenar lah. Okey, formula tu boleh diaplikasi untuk semua jenis motosikal. Sekarang kau dah tahulah macam mana nak kira kan. Tidaklah teragak-agak, terpinga-pinga macam mana nak sumbat carburetor yang paling sesuai ya. Nak bagi power. Jadi lepas ni tak adalah orang boleh torak koma . Seterusnya, tuning carburetor. Teruskan menonton video ini untuk mengetahui lebih lanjut. Adalah sesuatu yang menjadi kebiasaan kepada siapa yang tahu mengenai enjin lah. Ia bukanlah sesuatu yang orang kata tahap dewa lah. Kalau orang yang tahu tuning ni, biasa je, normal thing. Jadi untuk video ni saya akan cerita all out, semua sekali apa yang saya tahu lah. Apa yang saya akan beritahu ni adalah perkara basic atau perkara asas untuk tune carburetor. Okey, teknik tuning carburetor ni biasa saya buat pada motosikal 2 stroke, 4 stroke, kereta yang ada carburetor dan juga injection. Naturally aspirated, force induction atau induksi paksaan, 4 silinder, V6, V8 dan sedikit rotary engine lah. Untuk kereta injection ada 2 type, satu yang throttle body boleh adjust angin, satu lagi electronic throttle body yang tak perlu di adjust angin lah. Teruskan menonton. Kita tumpukan dulu pada air screw adjustment. Kata orang kampung teman, setting angin. Perkara utama kita kena ada flat tip slim screwdriver, panjang lebih kurang sekaki macam tu lah. Carburetor RGV ni kena ngendap, kena skoding baru nampak. Ada 2 jenis skru, yang biru bulat tu untuk adjust idling dan yang merah tu untuk adjust udara. Kita andaikan carburetor berada dalam keadaan tip-top Cara majoriti orang lain buat ialah dengan menghidupkan motosikal. Tapi macam saya cakap lah, cara saya berbeza. Saya tidak akan menghidupkan motosikal. Tuning throttle body kereta pun saya tak akan hidupkan enjin kereta. Mereka yang mengenali saya dalam dunia kereta tahulah cara saya. Sebelum kita tuning carburetor, kita kena tukar dulu spark plug yang baru. Cara ini akan dapat memberikan input yang sebenar tentang setting dan tuning kita. Untuk menerangkan kaedah tuning, saya buat grafik sikit Teruskan menonton.
Okey, tutup habis maksimum skru ejah angin tu, tutup sampai habis. Arah nak tutup tu macam kita ikatkan skru lah, ikut arah pusingan jam. Untuk carburetor standard pada RG Sport atau RGV 120, pusing ikut lawan jam 360 darjah, pusing sebanyak 2 kali. Kemudian putarkan di antara 0 ke 90 darjah. Hidupkan motosikal dan mulakan adjustment setting tuning. Ikut arah jam reach, lawan arah jam lean. Semasa tuning 45 darjah atau dalam lingkungan 90 darjah tersebut, kalau adjust lean dia akan ringan, kalau adjust reach dia akan berat. Jadi dapatkan yang paling sesuai untuk diri anda. Kaedah tuning ini boleh diimplementkan pada semua jenis carburetor dan semua jenis motosikal, standard pekak badak. Okey, untuk carburetor yang besar atau yang ada power jet, tuning dia ada beza sikit sajalah, tak banyak. Cara tune dia macam tadi juga, tutup habis dulu, pusingkan sekali satu pusingan 360 darjah, membuka lawan arah jam. Tambahkan pusingan 270 darjah lawan jam pada sudut 180 ke 270, itulah kita akan mula mainkan adjustment sama ada lean atau reach. Bila dah dapat sudut tu, baru kita hidupkan enjin dan mulakan adjustment kita. Putar ikut arah jam reach, putar lawan arah jam lean, ataupun di tengah-tengah mengikut kesedapan kita. Okey, sekarang kamu boleh nampak perbezaan tuning carburetor biasa dengan carburetor besar atau yang ada power jet. Carburetor standard dia punya bore pada carburetor tu kecil. That's why kita kena besarkan angin tu. Maknanya 2 kali pusingan 360. Carburetor yang bore dia besar, kita perlukan sedikit angin. Maknanya satu pusingan saja tu tambah sikit. Itulah caranya. Tak ada rahsia sangat lah pasal tuning carburetor ni. Jika masih lagi tak menjadi, tukar setting, insyaAllah dapat. Teruskan menonton. Tuning carburetor yang terbaik adalah lawas enjin, throttle bila dipulas terasa padat tetapi cepat naik, cepat turun. Pandai-pandai lah. Ada yang kata kena tuning semput. Tuning semput tu reach berlebih minyak. Setting jenis ni hanya akan dapat lihat kesannya bila enjin betul-betul panas. Untuk long distance okey lah. Setting jenis ni pick up dia lambat lah, nak kena tunggu dia build up dia punya momentum pembakaran tu, baru dia datang pick up. Orang lain dah ke depan lah, kita duduk ke belakang buat apa. Untuk motosikal yang ada power valve, buat jahanam enjin je, buat apa. Kalau api kurang, buat habis rosak spark plug, buat habis minyak, buat apa. Berapa banyak dah buat apa. Jika motosikal dalam keadaan stationary atau tidak ditunggang, tak payah kita perah macam nak pecah enjin tu. 99% sesiapa yang tuning dia akan perah macam nak pecah enjin, sampai dah tak boleh pergi dah, menjerit enjin tu, dia perah juga. Ketahuilah, orang yang suka buat macam tu, saya anggap mereka tu ibarat chimpanzee sarkis pencin. Itu siamang lah. Teruskan menonton. Okey, selepas tuning tu, anda ride motor tu, cuba ride 3 medium atau 3 mode. Pertama, riding santai. Kedua, riding yang agak laju sedikit. Dan yang ketiga, sesah habis-habisan. Mod ketiga tu kita gunakan untuk gear 5 bagi RG Sport dan gear 6 bagi RGV 120.
Cara test ride ni adalah sebenarnya pengganti kepada mesin dyno. Jika koma ada fasiliti mesin dyno berdekatan dengan rumah koma, pergilah test. Semua tu ikut feel sendirilah dan kemampuan sendiri. Cara test ride ni free, cara dyno kena bayar. Semasa test ride harus diingat jaga keselamatan. Pastikan jalan lengang. Jangan sekali-sekali test ride di kawasan taman perumahan atau di jalan-jalan kampung. Jika berbuat demikian, janganlah kau heran kalau ada orang taman ke orang kampung bawa besi palang tu maki hamun kau mengambat kau mengatakan perangai macam beruk, lotong ataupun ungka. Teruskan menuntun. Jika anda set up trampolin, berhati-hati. Jika salah rembat, kemungkinan akan berlaku fuel starvation. Jika ini berlaku, maka kemungkinan besar motosikal akan pinging atau knocking dan menjurus kepada jam. Jadi untuk keselamatan, settinglah dalam lingkungan medium to rich. Medium kepada rich. Selain berfungsi sebagai bahan bakar, petrol juga berfungsi sebagai penyejuk enjin, terutamanya enjin yang tiada water coolant atau liquid coolant. Jadi jika trampolin apa yang sejuk kan, takkanlah kau nak bawa air batu ais dalam raga tu, lepas tu kau merembah-rembah hati, campak-campak kan atas enjin tu bagi sejuk, macam tu ke? Teruskan menuntun. Okey, berbalik kepada test ride tadi. Selepas melakukan test ride, kita berhentikan motor di rumah ke, di tepi jalan ke, dan buka spark plug dan cek. Kita periksa spark plug tu untuk mengetahui simptom-simptom kesan daripada tuning tadi. Jika tuning karburator motosikal kita tu tepat atau betul, ia adalah normal jika penebat seramik putih itu terdapat kesan warna perang yang cerah dan seperti karat-karat sedikit. Warna karat itu pun agak cerah. Dan spark plug tidaklah kering dan tidaklah basah sangat, just nice. Spark plug begini menunjukkan tuning rich. Tambahkan bukaan angin, periksa tahap jarum itu tinggi atau rendah, periksa api coil kuat atau lemah. Spark plug hitam jelaga ni juga disebabkan oleh setting semput tadi itulah. Keadaan ini sebab karburator tuning trampolin, juga setting magnet yang terlampau advance. Enjin akan knocking dan boleh menyebabkan piston berlubang. Spark plug open ini disebabkan overheat yang berlebih. Bila seramik putih tu pecah, habislah. Adalah kerosakan yang akan berlaku pada enjin. Kalau kena macam ni, kena buka enjin, cek baliklah apa benda yang kerosakan tu, kena gantilah. Semua tu disebabkan tuning yang salah. Secara fizikalnya, keadaan plug ni adalah untuk kita diagnose kesihatan enjin kita selepas tuning. Hasil daripada diagnose ni melalui spark plug, barulah kita boleh ketahui sama ada perlu tambah atau kurangkan saiz main jet dan pilot jet. Fungsi main jet ialah bagi bahan api atau petrol atau benzin atau gasolin yang dikawal oleh jet needle atau jarum jet melalui throttle yang kita pulas tu. Fungsi pilot jet adalah mengawal minyak semasa kita idling. Fungsi skru yang bulatan biru tadi tu adalah untuk idling motor kita lah. Bila kita ikat skru tu ikut jam, dia akan menolak sedikit slide yang dalam karburator tu ke atas. Bila kita longgarkan skru tu ikut lawan jam, dia akan menurunkan slide karburator itu ke keadaan menutup habis, dan ini boleh menyebabkan enjin mati. Idling enjin yang bagus adalah antara 675 ke 800 rpm. Saya biasa tuning pada waktu selepas hujan, kerana waktu itu cuaca sejuk, haba telah dinyahkan oleh hujan dan kandungan oksigen di atmosfera adalah tinggi berbanding waktu panas. Itu cara tradisional lah, cara old school. Teruskan menuntun. Okey, last sekali penggunaan spark plug. Seperti yang saya bagi tahu pada video sebelum-sebelum ni, kita ni negara panas di Malaysia kan. Enjin two stroke ni dia cepat panas. Dia macam enjin rotary. Jadi untuk offsetkan panas tu kena pakai plug sejuk. Itu bahasa orang kampung saya lah, plug sejuk. Maksudnya spark plug tu boleh pergi suhu yang jauh lebih tinggi daripada penggunaan biasa-biasa.
Untuk prestasi optima, gunakan NGK BP8ES atau B8ES. Boleh sesah, boleh bawa relax, boleh bawa cingkar, boleh jalan-jalan tepi laut, biasa-biasa boleh, untuk rushing boleh. Dari segi fizikal kita boleh tengok spark plug tu perbezaannya. Spark plug biasa atau spark plug panas, dari segi fizikal ni kita boleh nampak kelainannya. Perbezaan spark plug panas dan spark plug sejuk. Spark plug panas, kepala cangkuk dia jojol keluar, manakala yang sejuk dia rapat. Elektrod dia tebal pada spark plug panas, elektrod spark plug sejuk kecil. Dinding thread screw pada spark plug tu yang untuk kita pasang pada head engine tu, pada spark plug panas nipis, pada spark plug sejuk tebal. Saya menyediakan bekalan untuk diri saya, spark plug B8ES sampailah B10 EGB, macam tu lah. Ok, spark plug B10ES, EGB, EGX semua tu adalah plug racing lah. Kepala elektrodnya pointing ataupun tajam. Bukan tujuan saya nak beli tu sebab nak race, tapi saya dah biasa masa dulu lah. Sepanjang saya menggunakan RG Sport, RXZ sampai 2 biji, lepas tu TZM pun sampai 2 biji. Kalau long distance biasanya paling slow 1.4. Jangan bagi tahu kat orang lah, viral lah. Kalau balik kampung Ipoh tu direct lah. Kadang-kadang laju sikit, kadang-kadang maintain, macam tu lah. So spark plug B10 ni memang sesuai lah untuk direct macam tu. Teruskan menonton. Ni ada bonus sikit pasal spark plug ni lah. Selain daripada grade B10, ada satu lagi jenis spark plug yang boleh digunakan pada motosikal 2 stroke. Tak kira lah RGV ke, RG Sport ke atau lain-lain. Ok, spark plug ni daripada kereta, iaitu kereta yang menggunakan enjin rotary. Rotary engine, tahap kepanasannya melebihi B10. Dia melebihi tu. Ada yang 11, ada yang 12. Dan kepala dia tak ada kepala cangkuk, dia flat saja. Tak mengkali nampak benar macam nak berdoa, ngecung Macam mana boleh tahu spark plug rotary engine boleh guna pada enjin 2 stroke? Pasal teman udah mencobir try test pandu drive lah yang teman ngabar ni. Ada kereta merah yang terempap kat depan rumah tu. Apakah hal? Itulah. Daripada plug itulah. Spark plug B10 EGV yang kotak merah racing tu. Itu dari RX7 tu. B10ES dah tak ada stok, jadi gantilah spark plug tu. Teruskan menonton. Ok, ini ada honorable mention. Satu perkara yang kita kena ingat pasal RG Sport dan RGV 120 ni, kita ni sedang melayan motosikal lama. So penat-penat kita duk setting carburetor, beli carburetor lah, itulah inilah, rig valve lah. Sekali tangki petrol karat dah. Langsung apa tak kata orang kampung teman. Apabila tangki petrol karat, jadi macam motosikal saya lah. Baru nak sedar tarik pickup, dia sumbat terus jam. Jam bukan sebab dia tak boleh pergi, sebab minyak tak cukup supply, dia dah tersumbat. Dia ketara rasa masa tang kona rengit. Masa kita berangan ambil kona nak nyagat muncung kan, masa tu lah dia berhenti, masa tu lah minyak tak sampai. Sebabnya carburetor ni bergantung entirely, sepenuhnya pada pergerakan graviti, tarikan graviti. Dia tak macam injection, ada fuel pump. Bila tangki sumbat kat carburetor tu, minyak tersumbat lah. Kerah weh, mangkuk kerah jelek petir jadinya weh komen. Jadi saya syorkan supaya komen semua cek dalam tangki tu berkarat gila. Kalau berkarat, kasih buang tu karat, kasih shining balik semua, baru sedap bawa motor. Kalau korang ada idea macam mana nak cuci tangki yang karat tu, bolehlah share kat komen tu ya. Ok komen, ok guys, setakat ini je lah video saya kali ni. Video kali ni panjang sangat lah. Harap koma tak adalah bosan tengoknya. Biasanya kalau panjang sangat ni orang tak apa suka, tapi itu je lah yang mampu teman buat. Ada panjang lagi, jadi tunggukanlah part 3.2.
Diharapkan info yang saya bagi ini memberi satu kelainan dari segi pengetahuan permotoran. Jangan lupa bagi komen untuk kita berdiskusi, dan yang belum subscribe, tekanlah button tu. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Auf Wiedersehen. Assalamualaikum.